أشهد والله إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Blood money, tahu blood money? Diat eh? Blood money maksudnya kalau kita, kalau katakan accident lah, terbunuh satu nyawa, apakah harga nyawa tu di sisi Islam? You tak sengaja. Apa harga nyawa tu? Kalau ikut dulu, zaman-zaman ni, Bani Hashim ke atas, blood money ialah 10 ekor unta. 10 ekor unta. Tapi nanti dia akan berubah sebab Abdul Muttalib. Untuk orang Arab, 10 ekor unta kau bagi dah, kita maafkan kau. Sebab kau tak sengaja pun. Tak logik lah kita bunuh kau. Okay. Macam doktor kalau nak cuba berubat, mati orang tu. Tak sengaja. Niat baik, maka dia punya harga ialah 10 ekor unta. Okay. Letak tepi tu. Zaman Abdul Muttalib, lepas dia dah buat sumpah dia tu, dia dapat 10 orang anak. Waktu tu dia dah tua sikit, maka dia pun munda mandi. Kenapa? Macam mana aku nak bunuh anak aku? Dia pun buatlah satu undian, cabut dapat Abdullah. Bukan maksudnya kalau dapat Abu Lahab dia suka. Ini anak dia juga. Tapi waktu tu diorang kata Abdullah ialah satu budak yang muda, Yang baik lebih sikit dengan bapak dia lah. Lagi dia stres, cabut sekali lagi. It's not that he likes to kill his son, okay? Kena faham eh? Cabut sekali dapat Abdullah. Macam-macam. Lagi sekali, Abdullah lagi. Dia dah pening lah, macam mana ni? Jadi dia dinasihatkan sekali lagi jumpa sorcerer, jumpa dukun perempuan. So dia pergi jumpa dukun tu. Dukun tu cakap apa? Buat macam ni, letak Abdullah, letak 10 ekor unta. Kan satu nyawa 10 ekor unta? Kau cabutlah. Kalau dapat 10 ekor unta, maka kau korbankan 10 ekor unta, settle Abdullah. Tapi masalahnya, bila dicabut, dapat Abdullah lagi. Abdullah lagi. Lagi sekali, sampai 10 kali baru dapat 10 unta tu. Lebih kurang macam tu lah. Maka sorcerer tu buat fatwa, tak apa, kau korbankan 100 ekor unta, settle masalah anak kau. Start daripada itu, Abdul Muttalib pun sembelih 100 ekor unta bagi orang makan. Dan dia settle lah dia punya sumpah dia tu. Dan daripada hari itu, blood money in Islam becomes 100 ekor unta. Sampai hari ini dia dikira, tapi dia kira ikut duit lah. Blood money. Bunuh tanpa sengaja. Manslaughter ada harga dia. أشهد والله إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.